breakfast. Okay, jadi hari ni kita makan kat nasi ulam, buat kedai nasi ulam. Sebab dah start cuti pondok, jadi dah habis dah makan. Jadi kalau sesiapa datang Lantan nak cari makanan yang sedap yang harga berpatutan, boleh datang ke nasi ulam. Jadi dia ada 3 cawangan dan ni salah satu cawangan daripada 3 tu lah. Satu kat Tunjung, satu dekat airport, satu lagi kat Kota Baru. Jadi hari ni kita kat kedai makan nasi ulam. Lauk pun banyak, ulam pun banyak. Kawan kita sedang ambil macam-macam lauk pauk. Nasi ulam. Kedai nasi ulam.